KTV TV KPM Okey untuk segmen seterusnya Chris kita yeah. akan belajar tentang jangka masa pengeluaran. Okey. Okey, boleh jangka. ambil ambil nota sikit. Okey, ambil nota sikit. Ah murid-murid semua dah ready eh? <laughs> dah sedia? Okey. Okey. Jangka masa pengeluaran dalam ekonomi ini, Chris, kita bukan melihat pada tahun-tahun tertentu. Faham, Tapi kita Faham. berdasarkan kepada bagaimana kupayan firma itu boleh mengubah kuantiti input tetap dia. Okey. Uh -huh. Okey. Baiklah. Uh, dari segi itulah. Jadi jangka masa pengeluaran dalam ekonomi kita bahagikan kepada dua. Satu jangka masa pendek okay. dan jangka masa panjang. Okey. Uh, kita kita lihat uh, dalam uh, slide kita tu. Okey. Okey. Chris nak baca yang mana satu? Okey. Chris boleh baca jangka masa pendek dulu, cikgu. Okey, boleh. Okey merujuk kepada suatu tempoh apabila wujud sekurang-kurangnya satu input tetap dalam proses pengeluaran terdapat input tetap dan input berubah dan akhir sekali perubahan output disebabkan oleh perubahan dalam input berubah itu dia jangka masa pendek cikgu. Okey bagus. Jadi uh, kenapa cikgu suka bagi maklumat dalam bentuk jadual sebab cikgu nak bila ada soalan tentang perbezaan jangka pendek dan jangka panjang murid-murid hmm. di rumah senang membuat perbezaan. Betul, ya? senang nak faham cikgu. Ya, betul. Okey, okay, seterusnya kita lihat jangka masa panjang. Baiklah. Jangka pas Jangka masa panjang merujuk kepada suatu tempoh apabila semua input yang digunakan dalam proses pengeluaran adalah input berubah. Maksudnya, Chris, kalau dalam jangka pendek dia input apa? Uh, input tetap. Ya. Apabila input tetap tu, kuantiti dia telah bertambah. Hmm. Uh, kita boleh katakan dia sebagai input berubah. Kenapa? Sebab dalam jangka panjang biasanya firma-firma ni dia dah ada modal dah boleh menambahkan uh, kemampuan dia yeah. untuk mengubah input tetap dia dia boleh beli mesin dia boleh beli bangunan yang baru dan yeah, sebagainya faham. ya. Okey, sebab tu <coughs> dalam jangka masa panjang semua input adalah input berubah. Jadi perubahan dalam uh, disebut dalam hmm. perubahan dalam output tersebut Baiklah. adalah disebabkan oleh perubahan dalam semua input. Okey. <coughs> Maksudnya faham bukan semata-mata input ya. tetap. Okey. Jadi input berubah pun a uh, diambil kiralah okay. input berubah dan juga input ya. tetap. Okey, faham? Okey, sekarang kita pergi kepada okay, kita pergi kepada fungsi Fungsi pengeluaran jangka, jangka pendek. pendek Okey. Okey, sebelum tu kita lihat dulu jadual ni uh, Chris. Ah. Jadual okay, apa ni? Kita tengok ini ialah uh, jadual fungsi pengeluaran jangka pendek. Okey, okay, sebelum uh, sebelum cikgu terangkan tu tadi. Ya. Yeah. Okey, berdasarkan kepada jadual pengeluaran jangka pendek ni, uh... boleh tak Chris kenal pasti Uh, kenapa kita panggil dia sebagai jangka pendek berdasarkan kepada jangka masa yang kita belajar tadi? Ah, okey. Tadi ada dua jenis kan jangka masa pendek dan jangka masa panjang. Okay. Sebab cikgu, um, sebab yang ni kita ada satu input tetap yang tanah tu juga betul tak? Betul. Sebab dalam jangka uh, pendek, yeah. dia mesti sekurang-kurangnya ada satu, satu input tetap ah, dan okay. digabungkan dengan input berubah. Okey. Sebelum tu kita pergi kepada fungsi pengeluaran jangka pendek. Uh, apabila kita belajar tentang fungsi pengeluaran jangka pendek, sebenarnya kita nak melihat hubungan antara input tetap dan input uh, berubah dengan output. Jadi dalam jangka masa pendek, input tetap dan input berubah akan menghasilkan output yang paling uh, maksimum. Hmm, Tapi dalam jangka okay. pendek macam Chris cakap tadi. Yeah. Uh, input tetap tak boleh diubah. Yang okay. menyebabkan perubahan ataupun peningkatan dalam output adalah disebabkan oleh perubahan ataupun peningkatan dalam hmm. input berubah. Okey, faham? <coughs> Okey. Sebelum kita uh, belajar yang seterusnya, hmm. uh, cikgu nak terangkan dulu beberapa konsep yang ada dalam uh, jadual fungsi pengeluaran jangka pendek. Baiklah, cikgu. Okay. Kalau Chris tengok dekat slide kita, kita ada jumlah keluaran. Boleh Chris baca? Boleh, cikgu. Okay. Jumlah keluaran ialah jumlah output yang dapat dikeluarkan oleh sejumlah input berubah apabila digabungkan dengan input tetap. Ya, dalam jangka pendek ia menghubungkan antara output dengan input tetap dan input berubah. Okey. Seterusnya Kris. Okey. Keluaran purata pula ialah jumlah kuantiti pengeluaran yang dapat dihasilkan oleh seunit input berubah. So kita kalau kita nampak rumus dia keluaran purata sama dengan jumlah keluaran bahagi dengan input berubah. Ya, maksudnya secara ringkasnya ya. kita nak tahu untuk uh, seorang buruh dia boleh menghasilkan berapa keluaran ah uh, macam tu okay, ya keluaran purata dia faham faham <coughs> okey okey seterusnya kita lihat kepada jadual uh, pengeluaran jangka pendek tadi okey dekat situ ada beberapa uh, pengiraan yang kita kena tahu hmm. yang pertamanya ialah mengira keluaran purata cuba Chris tengok macam mana kita nak dapat lima tu, Chris? Okay. Kita uh, bahagikan jumlah keluaran, kita bahagikan dengan input berubah. Jadi, jumlah keluarannya ialah 10. Kita bahagikan dengan penggunaan input berubah buruh sebanyak 10 dua unit. Jadi, sepuluh bahagi dua dapat jawapannya lima, unit. Kena Jadi, tulis Chris, unit ke cikgu? Ha? Huh? Kalau kita tak tulis unit, boleh tak? Kalau uh, dia sahaja. biasa keluaran mesti kita ada unit. Ah, okay, okay faham. Uh, ini macam untuk soalan hitungkan. Hmm. Bila kertas dua bahagian A, soalan hitungkan, dia mesti ada jalan kerja. Okay, faham. Dan yang, yang terbaik ialah dengan ada unit, U, unit di belakang okay. Okey, Chris. Chris, nak ah. cuba tak untuk jawab x tu. Nak cuba cikgu. Memang nak cuba. Okey, semua nak cuba. Okey, jom. Okey, untuk x a uh, okey, sepatutnya kita kena ambil jumlah keluaran iaitu 40 okey, bahagi dengan 5. Jadi x ialah 8. Betul tak cikgu? Lapan apa, Chris? Lapa, ah, lapan unit. Ya, cuba okay. kita tengok jawapan. Yes. Okey, bagus. Lima bintang, cikgu yeah, bagi. Ya, lima bintang. Terima kasih, cikgu. Okey, seterusnya ialah konsep keluaran marginal. Okey. Okey, Keluaran marginal merupakan perubahan dalam jumlah keluaran kesan daripada perubahan dalam penggunaan satu unit input berubah. Maksudnya, apabila satu... Uh, unit input berubah buruh ditambahkan uh, ke okay. atas input tetap berapa perubahan ke atas jumlah keluarannya kesan kepada keluaran tu tadi ah, ya yeah? okay, jadi okay. kita pun ada rumus uh, untuk keluaran marginal kalau uh, sebelum ni kita panggil keluaran sud boleh je suit. kita uh, okay. jawab uh, sud pun ya yeah? okay. jadi keluaran marginal sama dengan perubahan jumlah keluaran Ataupun perubahan total produk, TP itu, kita bahagikan dengan perubahan input berubah. Ya, Biasanya, kita gunakan label. L tu stand for uh, apa? Okay. Merujuk kepada label. Cikgu, saya nak tanya, hmm. suit tu apa, Cikgu? S-U-T? Marginal. Marginal? Ha. Oh, Okey. Okay. Sekarang, uh, kita buku-buku teks pun dah gunakan oh, okay. marginal. Marginal, ha -ha. Eh? Boleh okay, je okay. kalau nak gunakan suit pun. Okey. Okay. Sama samalah Cikgu. Sama. Okey. Faham? Okey, dia pun ada pengiraan juga. Hmm. Macam mana kita nak mengira keluaran marginal? Okey, kita lihat pada keluaran marginal a 6 kris. Kita okay. lihat pada keluaran marginal 6 tu, yeah. macam mana kita nak dapat a uh, keluaran marginal tu? Perubahan dalam think, jumlah keluaran kita bahagikan dengan perubahan input berubah. Okey. Yeah. Input berubah kita di sini ialah buruh kan? Buruh, betul. Okey. Jadi kita lihat perubahan tu kita a uh, cikgu conteng sikit sini. Ah ha, boleh cikgu. Kita tolakkan 10 kita tolakkan yang ini. 10 kita tolak dengan 4. 4. Okey. Okay. Kemudian kita bahagikan 2 tolak 1. 2 tolak 1. Faham? Okay. Faham? Jadi, jawapannya berapa? Uh, 6, 6 bahagi unit. dengan 1. 6 unit, cikgu. Okey walaupun kita nampak perbezaannya satu tapi ya. kita dari segi jalan kerja tu kita tetap kena buat. Faham cikgu? Faham. Ha sebab kadang-kadang dia bukan satu, mungkin ya. ada figure yang lain okay. kan. Okey, betul. Okay, jadi ini cara bagaimana kita nak mengira keluar, keluaran eh? marginal. marginal. Okey Okay, seterusnya Chris, nak cuba buat tak? Nak cuba cikgu. Okay. Ha, cikgu nak anak-anak murid kita di rumah pun okay, boleh, boleh cuba sekali ya. Baiklah. Okey, semua boleh bantu abang Chris juga ya. Okey, untuk cari X cikgu. Okey. Okey, jadi a uh, okey kita kena ambil perubahan perubahan jumlah keluaran a uh, 40 jadi 40 tolak dengan 36. Okey, okay, kita dapat Kris akan dapat 4. Okey, selepas tu kita bahagikan a uh, 5 tolak dengan 4. 1. Jadi Chris dapat 4 unit, cikgu. X ialah 4 unit. Betul ke tidak? Okey, kita tengok jawapan dia, ya. Okey, memang cemerlang. Yes, memang cemerlang. Chris, yes, memang ya, nampaknya cemerlang. Chris pun dah faham <laughs> lah ya. Ya, yeah, kan? faham cikgu. Okey, senang kasi. je kan. Siapa yeah. kata ekonomi susah? Siapa kata ekonomi susah, saya pun dah tahu. Oh, <laughs> Tapi memang senang cikgu, senang. Kan? Okey, kita okay. pergi seterusnya Chris. Okey, kita akan menjelaskan secara deskriptif, ya, oh, okay. tentang jadual fungsi pengeluaran jangka pendek ni. Okay. Kalau kita lihat kat sini memang macam Chris bagi tahu tadi, kenapa kita panggil jangka pendek sebab ada satu Input? Uh, input tetap. Yes, bagus. Okey. Okey, jadi sekarang kita akan membuat hubungan antara uh, input berubah iaitu buruh dengan jumlah keluaran, keluaran purata dan keluar, keluaran marginal. Hmm. Baik, kalau kita lihat di dalam jadual tu, uh, hubungan antara input berubah kita iaitu buruh apabila buruh ditambah Eh, hmm. Daripada kosong hingga kepada tujuh, ya. kita lihat jumlah keluaran kita semakin meningkat, meningkat sehingga mencapai maksimum. Betul tak, Chris? Betul, Cikgu. Maksimum? Maksimum dia sembilan, ya betul? Uh, jumlah keluaran. Kita lihat jumlah keluaran. Oh, jumlah keluaran. Maksimum dia empat puluh dua, Cikgu? Ya. Yeah. Tetapi, Chris, apabila kita tambah kepada lapan dan sembilan, apa berlaku, Chris? Hmm, boleh nampak jumlah keluaran semakin menurun, Cikgu. Ya. Yeah. Ya, yeah. oh. maksudnya selepas buruh yang ketujuh, apabila kita tambah lagi buruh, hmm. jumlah keluaran akan uh, berkurang. Sama tak dengan situasi yang Sama sedang cikgu. Chris hadapi. Betul, jadi okay. yang inilah saya kena uh, tumpukan perhatian ni. Uh, ah yeah. ya, yang oh, ini okay. Chris kena tumpukan perhatian. Macam mana Faham? kita nak menyelesaikan masalah Chris tadi? Okey, okay. sekarang Cikgu nak minta Chris yeah. buat hubungan antara input berubah okay, dengan keluaran, keluaran. purata. Okey, baiklah. Um, kalau kita tengok di sini, input berubah meningkat. Uh, semakin input berubah meningkat, keluaran purata meningkat sehingga mencapai uh, maksimum okay, pada bagus. buruh keempat. yang Iaitu sembilan, betul tak, Cikgu? Okey, eh. betul. Okey, dan kita boleh nampak apabila buruh ditambah lagi, keluaran purata semakin menurun, Cikgu. Okey, betul uh, ya. Ah dia hubungan dia. Okey, bagus. Chris pun betul dah fahamlah lah. dah boleh okay. membuat hubungan antara input berubah dengan keluaran perata. Okey, cikgu teruskan lagi dengan hubungan antara input berubah buruh okay. dengan keluaran marginal. Okey. Faham? Okey, apabila, okay. kelu... apabila input berubah ditambah ya. Yeah. Okey, kita lihat keluaran marginal akan meningkat dan mencapai maksimum pada buruh yang keempat sebanyak 12 unit. Okey? Kemudian selepas buruh yang keempat, apabila ditambah lagi, keluaran marginal kita akan berkurang sehingga mencapai sifar pada buruh yang ketujuh. Dan akhirnya apabila input berubah ditambah lagi Uh, selepas buruh yang ketujuh keluaran marginal kita semakin menurun sehingga mencapai negatif. Cikgu ada soalan cikgu? Okey. Uh, bukan maksimum uh. dia di buruh ketiga ke? Yang 14 tu. Oh. Betul eh? Nampak tak? Ah oh, okey okey. Ah uh, ini yang guru ni yang cikgu <laughs> nak ah, lihat. Okay. So, ah, sentiasa peka kan? Betul cikgu. Okay. Jadi ketiga kan buruh ketiga yeah. tu. Jadi keluaran marginal uh, maksimum pada buruh yang ke ketiga. ketiga. Jadi okay. selepas buruh Baik. ketiga apabila kita tambah dia menjadi semakin ah, menurun. Okey faham. Betul okay. cikgu. Kita balik kepada persoalan dengan, uh, masalah Chris tadi. Ah ya. Yeah. Okey, macam mana Chris nak menentukan pada tahap mana Chris patut berhenti mengambil buruh? Um <tuh> maaf. Kita tengok pada a uh, keluaran yang paling maksimum berapa Chris? Keluaran paling maksimum tiga, uh, 42, cikgu. Ya, 42. Jadi 6 buruh. 6 atau 7 betul enam, tak? betul. Jadi enam tujuh. antara 6 dengan 7, ya. pada buruh mana kita patut berhenti mengambil buruh? Kita lihat pada keluaran marginal yang sifar. Oh, okey faham. Jadi Uh, buruh buruh lah cikgu kita yeah. berhenti di sana uh, pada ah, buruh okay, ketujuh okay. tu biasanya firma patut berhenti yeah. mengambil dah buruh. dah tahap optimal lah cikgu uh, itu dah paling tahap optimum oh. buruh boleh memberi sumbangan dalam yeah. proses okay. pengeluaran didik tv kpm